menambah ilmu, mengatur strategi, mencatur nasib dalam Tuah 13 bersama hos Huda Ali. Kita bertemu sekali lagi dalam Tuah 13, sebuah rancangan permainan kuis yang menguji ilmu pengetahuan am dan sekaligus memberi peluang untuk para peserta memenangi wang tunai sehingga $13,000. Baiklah, mari kita jemput ahli kumpulan kita untuk hari ini. Dipersilakan. Wah, 3 jejaka, 3 hero. Sila perkenalkan diri anda. Hai semua, saya Muhammad Fadil. Saya berumur 35 tahun dan saya seorang jururawat penerbangan. Hai, saya Muhammad Safwan. Saya 34 tahun. Saya bertugas sebagai seorang accountant. Hai, saya Muhammad Haidir. Saya berumur 36 tahun. Saya bekerja sebagai penasihat perkhidmatan. Saya lihat tadi bila anda bertiga masuk tu, macam adik-beradik. Kita macam banyak orang cakap gitu, tapi kita adalah sahabat sahaja. Macam childhood friend gitu. Tapi kita dah kenal 15 tahun sebab kita semua sama-sama main kompang sama-sama. Main kompang bersama, patutlah. Dah lama kawan sampai muka dah seiras. Betul. Saya nak tahulah macam mana persiapan anda untuk Tuah 13. Adakah sambil main kompang tu sambil menghafal dan belajar macam mana? Saya minum ensiklopedia. Oh, wow! Wow! Kalau kacang-kacang minum. Macam gitu $13,000 dah terus boleh masuk kocik tu. Confident. Mesti Confident. Oh, saya suka dengan semangat anda. Di antara anda bertiga, siapa kapten? Saya lah. Oh, sebab tu minum air ensiklopedia. Betul lah. Sebelum kita mulakan pusingan yang pertama, mari kita lihat cara-cara permainannya dahulu. Silakan. Pemilihan topik. Setiap pasukan diwakili 3 anggota dan diketuai seorang kapten. Seorang anggota pasukan akan memanah 2 nombor yang terkait dengan 2 topik yang tidak diingini untuk menyingkirkannya. Namun, jika anak panah terkena pada topik yang pasukan mahukan, topik itu pula akan disingkirkan. Jika anak panah terkena pada bintang, pasukan boleh singkirkan mana-mana topik yang tidak diingini. Baiklah, itu dia cara-cara permainannya. Mari kita lihat 8 topik yang dipertandingkan pada malam ini. Yang mana satukah yang anda tak berapa yakin? Kita dah berbincang. Kita tak yakin dengan nombor 5, Sihat Segar, dan juga nombor 7, Pesada Hiburan. Tadi kapten kata kapten bertugas sebagai apa, kapten? Jururawat penerbangan. Jururawat penerbangan. Tetapi kenapa nak singkirkan Sihat Segar? Sebab saya confident, diorang yang tak confident. Bukankah awak yang minum air ensiklopedia tadi? Kita kena sama-sama confident. Okey. Pesada hiburan juga tidak? Bukankah main kompang adalah satu seni? Tak. Okey, tidak mengapa. Jadi siapa yang akan memanah hari ini? Saya memilih Haidir. Baiklah, Haidir dah bersedia untuk memanah? Dah. Sila mengambil tempat anda. Okey. Wow, tahniah tepat pada sasaran. Ya, jururawat puas hati dah Puas dapat hati. singkirkan topik yang teman-teman anda tak confident. Puas. Okey. Baiklah, yang seterusnya nombor 7. Silakan Haidir. Wow, sekali lagi tepat pada sasaran. Bukan je pandai main kompang, boleh memanah juga ya. Mari kita lihat 6 topik yang dipertandingkan pada malam ini. Nombor 1, Singapuraku, 2 Alam Kita, 3 tokoh dan personaliti, 4 Warisan Nusantara, 5 Detik Sejarah dan juga 6 Jelajah Dunia. Dan seperti biasa, anda diberi peluang untuk memilih seorang daripada selebriti simpanan Tuah 13 untuk membantu anda sepanjang permainan ini. Dah tak sabar nak jumpa mereka. Mereka pun telah tak sabar nak jumpa anda semua. Mari kita jemput selebriti Tuah 13 kita. Dipersilakan. Nampak tu. Kawan-kawan, berapa lama training tu? Oh, lama. Sila perkenalkan diri anda. Hai semua. Okey, saya ni dah biasa buat kajian tentang fakta dan trivia dunia. Jadi pilihlah saya. Dia pun minum air ensiklopedia juga, Hairul. Betul. Izian, silakan. Saya minum air oren. Nampak kan? Jadi sama-sama kita gabungkan jus otak kita, kita jadi jus oren. Wow! Jus oren bernilai $13,000.
Norman nak berpantun ke hari ni? Ya, seperti biasalah. Ya, Mudah. silakan. Tepuk amai-amai, belalang kupu-kupu. Norman bijak pandai, yang lain boleh duduk dulu. Boleh tahan, boleh tahan. Fatin, silakan. Dah ikat tinggi rambut cantik tu. Silakan. Betul. Hello semua. Saya boleh berlakon. Ni saya ceritalah. Saya boleh mengacara. Dan saya ni boleh jawab soalan dengan betul. Pilihlah saya. Oh, ingatkan banyak lagi nak cerita. Baru nak duduk dulu. Baiklah, anda bertiga nak bincang dulu ke macam mana? Antara dua bekas kirakan kita pernah pergi sekolah sama-sama. Oh, ya. Tapi saya tahu yang artis ni dia Lebih pandai dari yang satu lagi. Sebab dia EM1 dulu, time school dia EM1. Oh, wow. Siapakah dia? Saya pilih Izyan. Oh, Izyan. Jadi sebenarnya yang satu lagi yang kurang pandai daripada Izyan tu yang mana satu? Norman Nisha. Oh, Norman dah cukup. Jadi ada bertiga teman. Norman, nampaknya awak yang kena duduk nanti ya. Baiklah, dah bersedia semua? Sudah. Kita akan lihat persembahan mereka dalam pusingan yang pertama. Kita berehat dulu. Jumpa lagi selepas ini dalam Tuah 13. Kita kembali sekali lagi dalam Tuah 13. Dan inilah dia pusingan yang pertama. Tadi ahli kumpulan kita telah pun memilih Izyan untuk bersama dengan mereka sepanjang permainan. Kerana Izyan pandai dulu dalam EM1. Baiklah, sebelum kita ke pusingan yang pertama, mari kita lihat dahulu cara-cara permainannya. Pusingan pertama. Peserta harus menjawab 6 soalan. Setiap soalan ada 6 pilihan jawapan. Dalam pusingan ini, setiap anggota akan menjawab secara individu. Jawapannya tidak akan dapat dilihat oleh anggota yang lain. 1 bintang akan diberikan untuk setiap jawapan yang betul. Setelah menguncikan jawapan, kapten pasukan akan memilih anggota yang berpotensi memberikan jawapan yang betul. Jika anggota yang dipilih dapat jawapan yang betul, pasukan akan mendapat 1 bintang tambahan. Pasukan berpotensi mendapatkan 30 bintang dalam pusingan ini. Mereka layak untuk memenangi $1,500 sebaik sahaja 10 bintang dapat dikumpulkan. Atau $2,000 bagi 13 atau lebih bintang yang dikumpulkan. Pasukan diberikan 15 saat untuk pilih jawapan bagi setiap soalan. Semoga berjaya. Itu dia. Anda harus mengumpul seberapa banyak bintang yang boleh kerana ia akan membantu anda nanti dalam pusingan yang kedua. Okey? Dah bersedia? Sebelum itu mari kita lihat dahulu 6 topik yang akan dipertandingkan pada malam ini. Nombor 1, Singapuraku. 2, Alam Kita. 3, Tokoh dan Personaliti. 4, Warisan Nusantara. 5, Detik Sejarah. Dan 6, Jelajah Dunia. Dah bersedia kumpulan? Sudah. Dah? Okey, baiklah, mari kita ke pusingan yang pertama dengan soalan pertama dari topik Singapuraku. Namakan kuil Hindu tertua di Singapura. A. Kuil Sri Mariamman. B. Kuil Sri Sivan. C. Kuil Sri Krishnan. D. Kuil Sri Virama Kaliamman. E. Kuil Sri Ramar. F. Kuil Sri Senpaga Vinayagar. Baiklah, 15 saat anda bermula dari sekarang. Baiklah, masa anda sudah pun tamat. Kapten, siapakah yang anda rasa telah memilih jawapan yang tepat? Saya akan pilih Safwan. Safwan, kenapa? Sebab saya rasa dia tahu tempat-tempat yang tertua kat Singapura ni. Tadi bila anda pilih dia jadi dah aduh. Ya ke Safwan sering pergi ke tempat-tempat sejarah di Singapura? Ada jugalah, tapi yang pilihan saya pasal waktu sekolah rendah pernah pergi. Ya. Tapi kurang pasti kalau dia tertua lah.
Sebenarnya anda berempat pilih A. Sama. Izian. Ya. Kenapa anda pilih A? Sebab dalam buku textbook dulu, Ya. saya ingat nama ni lah. Memanglah anda tu student contoh lah ya. EM1 memang nampaklah di raut wajah anda itu. Mari kita lihat jawapan yang betul. Itulah jawapan yang betul. Anda semua mendapat bintang. Wow. Mari kita lihat jumlah bintang yang dikumpulkan oleh soalan yang pertama. Itu dia 5 bintang. Tahniah. Hebat. Dan untuk pengetahuan anda, kuil ini telah dibina pada tahun 1827 oleh Narayana Pillai. Okey, mari kita lihat soalan yang kedua dalam topik alam kita. Mamalia yang mana satukah yang bertelur? A. Zirafah, B. Platypus, C. Kelawar, D. Arnab, E. Memerang, F. Tupai. 15 saat anda bermula dari sekarang. Masa anda sudah pun tamat. Kapten, siapakah yang anda rasa pencinta haiwan di sini? Saya rasa Izian. Izian. Ya. Izian telah memilih B. Platypus. Kenapa? Anda telah baca ataupun anda memang tahu? Anda yakin? Ini saya memang tahu dan saya yakin. Wow. Tapi saya cuma tak tahu memerang tu apa. Tak pernah dengar jadi tak apa. Memerang tu Platypus je lah. otter. Otter. Oh, otter. Otter. Okey. Baiklah. Izian dan juga Safwan menjawab B. Haidir pula memilih C dan Fadil E. Kalau selebriti pula bagaimana? Siapa yang suka haiwan di sini? Saya tak minat sangat haiwan, tapi saya suka baca pasal haiwan. Ya. Jadi saya tahu jawapan dia B. Platypus. Okey. Confident. Nampak Kapten macam, yes, aku pilih betul. Orang yang tepat. Baiklah, mari kita lihat jawapan yang betul. Itu dia, jawapannya adalah B. Tepat sekali. Mari kita lihat jumlah bintang yang dikumpulkan untuk soalan kedua. Itu dia, 3 bintang. Tahniah. Wah, not bad. Mari kita lihat soalan yang ketiga dalam topik tokoh dan personality. Namakan Setiausaha Agung Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu UN yang pertama dari Asia. A. U Thant, B. Aung San Suu Kyi, C. Shinzo Abe, D. Kofi Annan, E. Ban Ki-moon, F. Boutros Ghali. Baiklah, 15 saat anda bermula dari sekarang. Baiklah, masa anda telah pun tamat. Kapten, siapakah yang anda pilih? Kali ini saya pilih Haidir. Haidir, kenapa anda pilih Haidir? Sebab dia banyak baca surat khabar kadang-kadang. Haidir, kenapa anda jawab D? Sebab antara ramai ni nama dia yang paling familiar lah. Ya ke? Kalau selebriti pula bagaimana? Ni agak sukar tapi sama alasan seperti Haidir juga. Nama Kofi Annan je yang agak familiar. Baiklah, mari kita lihat jawapan yang betul. Jawapannya adalah A. Nampaknya tiada siapa yang mendapat bintang untuk soalan ini. Kalau anda semua nak tahu, U Thant berasal dari Myanmar dan telah menyandang jawatan pada tahun 1961. Baiklah, mari kita lihat soalan yang keempat dari topik warisan Nusantara. Dalam seni bena rumah Melayu tradisional, ruang tingkat yang terletak di bawah bumbung rumah untuk digunakan sebagai tempat menyimpan barang atau ruang tidur dinamakan apa? A. Pelantar, B. Serambi, C. Loteng, D. Pangkin, E. Selang, F. Kolong. 15 saat anda bermula dari sekarang.
sudah pun tamat. Wow. Kapten, siapa yang anda pilih? Saya pilih Izian. Kalau anda tak pilih Izian pun, anda berempat semua jawab sama sebenarnya. Anda berempat jawab F. Izian, kenapa pilih kolong? Sebab rasanya kalau ni dia cakap apa simpan barang. Simpan barang selalu bawa kolong lah. Soalannya terletak di bawah bumbung rumah, bukan di bawah kolong rumah. Kalau mungkin Hairul, Saya guru bahasa, mungkin C kot. Loteng. loteng. Mungkin. Kita tak tahu, mari kita lihat Tahu, jawapan yang betul. Ya, jawapan yang betul adalah C dan anda tak ada satu pun dapat yang betul. Ya, bawa kolong Zian. Soalannya tanya bawa bumbung. Jadi Hairul sebenarnya betul. Loteng. Good job Hairul. Baiklah, untuk soalan yang keempat ini tiada bintang yang telah dikumpulkan. Tidak mengapa. Mari kita lihat soalan yang kelima dari topik Detik Sejarah. Silakan. Negara apakah yang paling baharu mencapai kemerdekaannya pada tahun 2011? A. Croatia, B. Kosovo, C. Serbia, D. Montenegro, E. Sudan Selatan, F. Palau. Baiklah, 15 saat anda bermula dari sekarang. Baiklah, masa anda sudah pun tamat. Kapten, siapakah pilihan anda? Saya pilih Safwan. Safwan. Safwan senyum lebar bila anda pilih dia. Kenapa anda pilih Safwan? Sebab saya rasa dia tahu ini soalan ni. Safwan ahli sejarah? Tidak. Oh tidak, anda telah memilih F. Kenapa anda pilih F? Saya rasa yang lain lebih lama lah diorang mencapai kemerdekaan mereka. So, tak pasti tapi saya rasa F lah. Kalau Fatin pula, Fatin suka sejarah kan Fatin? Boleh tahan. Boleh tahan. Jadi saya rasa Montenegro jawapan saya. Ya. Sebab negeri dia macam paling baru gitu. Ya. Kan? Ya, kan nak tanya siapa tu? Kan. Tidak mengapa. Mari kita lihat jawapan yang betul. Itu dia semua jawapan yang salah, malangnya tiada bintang yang dikumpulkan. Untuk pengetahuan anda, sebelum kemerdekaan, Sudan Selatan merupakan sebahagian daripada negara Sudan. Sekarang mereka dah merdeka. Okey, jangan risau, anda perlukan 2 saja bintang lagi untuk kumpulkan wang sebanyak $1,500. Boleh? Come on, selebriti, kasih semangat sikit kepada mereka. Ya, Izian ingat, juice orange. Okey, mari kita lihat soalan yang terakhir dalam topik jelajah dunia. Pantai di Pulau Pipi, Thailand ini menjadi terkenal selepas ia dipaparkan dalam filem The Beach yang dibintangi Leonardo DiCaprio. Namakan pantai ini A. Sunset Beach, B. Railay Beach, C. Hadrin, D. Freedom Beach, E. Donald Duck Bay, F. Maya Bay. 15 saat anda bermula dari sekarang. Baiklah, masa anda sudah pun tamat. Kapten, siapakah yang anda rasa telah menonton The Beach ni? Izian. Izian. Ya, Izian. Sebenarnya anda semua menjawab yang sama. Tapi memang saya tadi nampak Izian sekejap je bila dia baca. Dia terus tekanlah butang. Dia terus lock it in. Confident je Soren? Confident. Ya. Kenapa? Sebab saya baru dengar kat radio. Diorang cakap diorang nak buka balik Maya Bay. Sebab selama ni diorang tutup. Oh, ya. Nampaknya Izian confident. Harap-harap anda semua dapat 5 bintang lah. Selebriti pernah pergi sini? Pernah?
Pernah pergi main? Saya pernah pergi. Oh, Jadi pergi? tour guide cakap dengan saya, ni Main tempat ni. James Bond. Jadi saya pun confident lah. Bukan James Bond ni. Apa lain? Ini filem lain. Saya tiba-tiba confused ni. James Bond mana pula? Cerita Netflix, bukan Masalah. James Awak Bond. betul tak tour guide awak tu? Awak pergi pulau lain. Baiklah, mari kita lihat jawapan yang betul. Itu dia tahniah. Tua jawapan yang betul. Nampaknya anda telah mengumpulkan 5 bintang. Dan sekaligus anda telah mendapat 13 bintang. Yeay, $2,000. Tahniah. Wah, suka. Saya tumpang gembira ya. Okey, dah bersedia untuk pusingan yang kedua. Bintang-bintang ni akan membantu anda nanti ya. Kita akan ketahui persembahan mereka dalam pusingan kedua selepas ini dalam Tuah 13. Kita jumpa selepas ini. Kita kembali dalam Tuah 13 dan inilah pusingan yang kedua. Sebelum kita mulakan pusingan yang kedua ni, mari kita lihat semula jumlah bintang yang telah anda kumpulkan dari pusingan yang pertama. Itu dia, anda telah mengumpul 13 bintang. Wow. Dan ini bermakna anda telah mengumpul $2,000. Tahniah. Tadi hampir-hampir ya tak dapat uang tunai. Bukan saja 1,500 tetapi anda telah mendapat 2,000 pada saat-saat akhir. Tahniah sekali lagi. Semoga terus maju jaya ya. Baiklah, dah bersedia untuk pusingan yang kedua ni? Sebelum Dah. kita mulakan, mari kita lihat cara-cara permainannya. Silakan. Pusingan kedua. Pasukan harus menjawab 6 soalan. Setiap soalan ada 6 pilihan jawapan. Dalam pusingan ini, mereka akan menjawab secara berpasukan. Jumlah bintang yang dikumpulkan untuk setiap topik dalam pusingan pertama akan digunakan untuk singkirkan pilihan jawapan yang salah dalam topik yang sama untuk pusingan ini. Untuk setiap jawapan yang betul, pasukan akan menerima $500. Pasukan diberikan 1 minit untuk berbincang dan pilih jawapan bagi setiap soalan. Semoga berjaya. Itu dia. Untuk pusingan yang kedua ni rasanya lagi mudah sikit lah. Sebab anda boleh berbincang. Dah tak ada kotak-kotak tu. Dah boleh cakap. Dah boleh jumpalah teman sekolah lama tu. Dah boleh berbincang. Bila bincang tu kuat sikit. Jadi kita boleh topang dengar. Okey? Dah bersedia? Sudah. Baiklah, mari kita lihat soalan yang pertama dari topik Singapuraku. Liga S merupakan sebuah liga bola sepak profesional yang dilancarkan pada tahun 1996. Berapa pasukankah yang bertanding pada tahun itu? A. 6, B. 7, C. 8, D. 9, E. 10, F. 11. Memandangkan anda telah mengumpul 5 bintang, sebenarnya memang dah $500 tu dah kecing, dah masuk kocek. Tetapi saya tetap nak lihat anda berbincang, nak tengoklah mana-mana tahu jawapan anda tepat ataupun tidak. Seandainya tak ada bintang-bintang tu, boleh? Boleh? Silalah, discuss. Ni Berapa Haidir? Peminat bola sepak. Ada. Semua tunjuk Haidir tu, aku. kenapa? Tak salah. Gelang, Gelang, Woodland, Woodland. Sembawang, SAF. Ada SAF, Polis, Tanjung Pagar. Yang baru ada? 7. Setahu aku ada about 7 atau 8 lah. Aku tak Agak-agak yang mana? Agak-agak. Agak-agak, Kapten. Anda akan pilih jawapan yang mana? Rasa kita minat Marine Marine Castle. Marine Castle. 8 lah, 8. Kalau saya akan memilih 8 lah, C. Oh, C. Okey. Mari kita lihat jawapan yang betul. Mari kita lihatlah. Tapi macam mana pun anda tetap. Boleh tahan. Itu dia, anda telah mengumpul $500 untuk soalan yang pertama. Semua suka main bola di sini, termasuk Izziat juga. Dulu. Oh, waktu sekolah juga ke? Waktu sekolah di Politeknik. Okey. Okey, mari kita lihat soalan yang kedua dalam topik alam kita. Apakah satu-satunya burung yang boleh terbang ke belakang?
A. Puyuh, B. Merpati, C. Cicit, D. Kolibri, E. Perling, F. Tu. Baiklah, anda telah mengumpulkan 3 bintang di pusingan yang pertama. Jadi kita akan singkirkan 3 jawapan yang salah. Itu dia. 1 minit anda bermula dari sekarang. Dia yang burung kecil tu lah. Burung kecil macam mana? Cepat lah. Dia flat dia kalau flat dia. Dia boleh terbang ke belakang. Betul. Tapi bukan merpati lah. Bukan merpati. Merpati is dove dove. Bukan kan? Bukan. Kolibri apa? Kolibri atau tu. Apa tu? Kalau ikut Yang mana satu firasat. Anda Kalau hanya saya ada 20 saat lagi. Kalau Anda saya harus berikan firasat jawapan. saya pilih D. Boleh? Kita ikut kapten. Ikut kapten Okey, Okey, Kapten, jawapan- anda hanya ada Jawapan 8 saya saat. D. Pernah nampak tak burung moonwalk? Macam itulah. Sama. Sama? Agak-agak ada ciri kolibri di situ. Ada? Tapi kenapa pada saat-saat akhir Kapten kata kalau korang percaya, aku cakap D. Kenapa? Sebab saya dah minum air ensiklopedia kan. Tiba-tiba kat belakang tu je macam kolibri. Dia macam terbang kat dia itu. terbang kat belakang macam tu. Dia tarik saya. Macam gitu. Bukan ke Izian pecinta haiwan? Tak Ya, tapi tak pernah nampak burung yang terbang belakang. Saya nak tanya Hairul. Ha. Tadi Hairul katakan suka haiwan? Ya, pencinta haiwan. Tapi nama kolibri dengan tu ni kita tak tahu kalau dia terjemah dalam bahasa Melayu. Sebab tak pernah dengar kalau dalam bahasa Inggeris pernah agak... Saya nak kena tahu dia punya Bahasa Inggeris, dia punya scientific term lah. wow. Okey, kalau dalam bahasa Inggeris. Kalau burung dalam bahasa Inggeris yang terbang belakang, yang anda tahu apa? Burung apa? Saya tahu macam hummingbird kan? Hummingbird. Tapi dalam bahasa Melayu. Tapi saya tak rasa hummingbird tu tubu sebab saya rasa burung tubu tu is bunyi burung yang pagi-pagi tu. Okey. Tidak mengapa. Tidak Kreatif mengapa lah. kawan-kawan. Tidak mengapa. Mari kita lihat jawapan yang betul. Silakan. Itu dia. Tahniah. Dan untuk pengetahuan anda, sebenarnya Norman betul. Dalam bahasa Inggeris, kolibri itu adalah hummingbird. Yes. Baiklah, anda telah mengumpul $500 lagi. Okey, boleh tahan setakat ni. Jangan terlalu gembira sebab lagi 3 tu tak ada bintang yang anda telah kumpulkan ya. Mari kita lihat soalan ketiga dalam topik tokoh dan personality. Silakan. Chancellor ialah jawatan bagi seorang pemimpin pemerintah di beberapa negara. Siapakah Chancellor wanita pertama negara Jerman? A. Alice Weidel, B. Rosa Luxemburg, C. Lena Heydrich, D. Gisela Stewart, E. Ursula von der Leyen, F. Angela Merkel. Baiklah. 1 minit anda bermula dari sekarang. Waktu sekarang is F, Angela Merkel. Tapi adakah dia yang pertama? Saya tak tahu. F lah yang saya tahu Yang sekarang. Semua orang kenal F kan? sekarang punya ni. Saya pun rasa begitulah. Chancellor wanita pertama tahu negara Jerman. Mungkin sekarang yang 20 pertama. saat lagi. Sekarang yang pertama. Okey Wan, kita percaya kau. Mari. Jawapan kami F. Angela Merkel. Okey. Confident? Ish. Tapi kalau soalan-soalan semacam ni, saya rasa yang macam mahir Norman. Betul. Tak, Nuan, kunci kata dia tu wanita pertama tu. Itu yang dia buat macam tricky sikit. So nama-nama yang lain semua bagi saya familiar. Saya tahu memang wanita-wanita ikonik lah. Tapi wanita pertama tu yang saya tak pasti kalau Angela Merkel. Macam mana? Nampak tu Izian dah berkerut. Alamak, tolonglah. Nak tahu? Mari kita lihat jawapan yang betul. Dan itu dia dua jawapan yang betul. Tahniah, walaupun tiada bintang yang membantu anda dalam kategori ataupun soalan ni. Wah, boleh tahan. Berkaliber macam kolibri. Baiklah, anda telah mendapat $500. Baiklah, mari kita lihat soalan seterusnya dalam topik warisan Nusantara.
Wajik ialah makanan tradisional Melayu yang sering dihidangkan ketika musim perayaan. Apakah 3 bahan utama wajik? A. Beras, santan dan gula. B. Tepung pulut, santan dan gula. C. Beras pulut, ragi dan gula Melaka. D. Tepung pulut, tepung gandum dan santan. E. Beras pulut, santan dan gula Melaka. F. Beras pulut, air kapur dan santan. Baiklah, 1 minit anda bermula dari sekarang. Yang aku tahu beras pulut dengan gula Melaka. Gula Melaka. Okey. Aku tahu santan Dia- pun mesti ada. Mesti ada. Dia Iya. untuk satukan dia punya ramuan. Okey. Dia nak kena pakai santan. So yang mana satu ada? So E lah. Beras pulut, Beras santan, pulut, gula Melaka. santan dan gula Melaka. E. Anda Beras ada pulut 10 saat lagi untuk kuncikan jawapan. Okey, Cepat, jawapan Kapten. kami E. Saya suka tengok keyakinan anda. Walaupun anda bertiga lelaki, kita jangan cakap pasal Izian lah sebab tadi soalan ni dia kurang sikit bab-bab macam ni. Tapi anda bertiga sangat yakin. Beras pulut straight away tahu ada dalam wajik. Kalau selebriti pula, anda tahu tak wajik tu apa? Selalu makan. Oh, wow. Ya. Wow, Fatin Selalu. suka Jadi wajik. lebih-lebih lagi waktu Hari Raya. bulan puasa atau Bulan puasa, hari Hari raya. Raya. Wajib dan dodol. Oh, wajik dan dodol. Daripada tekstur tu dah tahu bukan tepung pulut, beras Betul, pulut. betul. Dan mesti ada gula Melaka, cuma santan tu tadi mereka kata santan kan? Hmm. Saya rasa ini kombinasi yang betul lah. Mari kita lihat jawapan yang betul. Itu dia. Tahniah. Wow. Wah, anda sekarang ni setakat ni sapu habis lah orang kata. Boleh tahan. Itu dia, anda telah mengumpul $500. Wah, kalau boleh soalan yang kelima ni pun pukul habis lah. Lepas tu semualah anda punya bawa balik. Boleh? Boleh? Okey? Boleh, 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 boleh. Mari kita lihat soalan yang kelima dalam topik Detik Sejarah. Pada tahun 1874, sebuah perjanjian antara kerajaan British dan pembesar-pembesar Melayu di Perak telah ditandatangani untuk memperkukuhkan kuasa British ke atas negeri-negeri Melayu. Namakan perjanjian ini: A. Perjanjian Pangkor. B. Perjanjian Perak. C. Perjanjian Raffles. D. Perjanjian Farquhar. E. Perjanjian Anglo-Malaya. F. Perjanjian Johor. Baiklah, 1 minit anda bermula dari sekarang. Reference datang Singapura. Sejarah. 1819. Saya rasa bukan Raffles. Bukan Not Raffles. Raffles, not Bukan Farquhar. Farquhar dia punya sideman kan. Dia punya orang kedua. Pangkor. Kuat Apa dia. Pangkor? Pangkor pun Pangkor macam salah Pulau satu Pangkor negeri kan? dekat. Dia macam lebih pada utara kan. Tapi Pangkor di Perak. Tak silap saya. Selalu perjanjian dia nama tempat atau orangnya. So mungkin pun E. E. Anglo-Malaya. Anglo-Malaya. So Anglo-Malaya. kita pilih E. Cepat, Kapten, kuncikan. 9 Jawapan saat lagi. kami E. Kenapa? Pilih E. Saya kan Anglo kan the English. So Anglo-Malaya macam itulah. So Okey, bersama okey, dengan okey. bersama dengan mereka lah. Okey, satu usaha yang baik. Kalau kita tanya ahli-ahli sejarah, Cik Norman. Silakan. Sungguh-sungguh. Perjanjian tu treaty kan? Hmm. Treaty. Saya rasa saya percaya juga dengan E lah. Fatin Hairul. Tak, saya suka dengan perbincangan diorang untuk dapatkan jawapan ni kan. Sebab semua yang mereka katakan tu macam make sense lah. Aha. Ada bermaksud sesuatu kan. Jadi mungkin E juga. Mari kita lihat jawapan yang betul. Itu dia, jawapan yang betul adalah perjanjian Pangkor. Tak apa. Pernah dengar tak perjanjian Pangkor? Kalau pernah dengar dah betul lah. Pernah dengar dah betul. Okey, tidak mengapa anda tidak mengumpulkan $500, tidak mengapa. Soalan yang terakhir ni dah terang-terang anda akan dapat $500 tu juga. Tapi sebelum itu, mari kita lihat juga soalan terakhir dalam topik jelajah dunia. Silakan. Apakah satu-satunya negara di dunia yang tidak mempunyai bendera segi 4 tepat? A. Malawi. B. Nepal. C.
Papua New Guinea. D. Jamaica. E. Uzbekistan. F. Tanzania. Okey, saya tahu anda ada 5 bintang. Tapi kalau tak ada 5 bintang tu, apakah jawapan anda? Jawapan saya antara A atau B. Yang selalu ke negeri-negeri orang kan, yang Fadil lah namanya. Tapi saya Dia rasa mesti tengok flag negeri mana, negeri mana. saya rasa B lah pasal B. Sebab dia bendera ujung dia orang ah. segitiga dua kan. Ah. Merah dengan ada bintang tak salah kat tengah. Kalau Izian pula bagaimana Izian? Saya rasa Nepal. Saya rasalah. Nepal. Nepal. Pernah nampak bendera Nepal? Baru tadi saya bincang dengan Fatin tentang negara Nepal, kan? Ya, betul. Tapi tak nampak. Jadi kalau anda kan? kuncikan jawapannya mana? Nepal. Nepal, ya. Okey, mari kita singkirkanlah jawapan yang salah. Itu dia. Wow, Tanya. Memang betul lah tadi kata Safwan. Bendera Nepal tu ada berapa? 2? Segitiga. Satu di atas, satu di bawah. Okey, walau macam mana pun anda tetap mendapat $500. Okey, tahniah sekali lagi. Anda telah mengumpul sebanyak $2,500. Tahniah. Mari kita lihat jumlah yang anda telah kumpulkan dari pusingan pertama dan yang kedua. Itu dia, $4,500. Wow, lumayan. Tahniah. Dah bersedia untuk pusingan bonus? Dah. Agak-agak boleh Boleh. dapat $13,000 tu? Confident? Kita cuba. Boleh. Boleh. Itulah semangatnya. Ya, EM1 boleh. Kita akan lihat persembahan mereka dalam pusingan terakhir selepas ini dalam Tua 13. Kita kembali dalam Tua 13. Inilah dia pusingan yang terakhir. Dan pusingan ini mereka diberi peluang untuk gandakan lagi jumlah yang telah terkumpul sehingga $13,000. Nampak mereka dah tepuk-tepuk tadi $13,000. Baiklah, sebelum kita mulakan pusingan yang terakhir ini, anda dalam pusingan ini hanya perlu menjawab satu soalan sahaja. Sebelum itu, mari kita lihat jumlah yang anda telah kumpulkan setakat ini. Itu dia $4,500. Wow, banyak tu. Okey, dah bersedia untuk pusingan yang terakhir ini? Sudah. Tarik nafas dulu. Buang nafas. Mari kita lihat cara-cara permainan ini. Pusingan ketiga. Pasukan harus menjawab satu soalan bonus. Pasukan diberikan 1 minit untuk berbincang sama ada hendak menjawab tanpa pilihan jawapan atau sebaliknya. Jika memilih untuk menjawab tanpa pilihan jawapan dan jawapan mereka betul, mereka akan memenangi $13,000. Jika pasukan meminta pilihan jawapan, mereka diberikan 1 minit untuk berbincang dan berikan jawapan. Jika jawapan mereka betul, jumlah wang yang dikumpulkan dalam pusingan pertama dan kedua akan digandakan. Pasukan diberikan 1 minit untuk berikan jawapan bonus. Semoga berjaya. Baiklah, anda sudah pun lihat. Anda dah bersedia? Sudah. Sebelum tu saya nak katakanlah bahawa topik-topik yang terkait pada nombor-nombor ini tidak semestinya mengikut urutan seperti yang di awal rancangan tadi. Boleh? Dah bersedia untuk memanah? Sila mengambil posisi anda. Okey, maknanya anda boleh pilih nombor yang anda suka. Silakan. Saya pilih nombor 7. Bila anda pilih nombor 7 tu, anda mengharapkan topik yang mana? Saya mengharapkan topik Singapuraku. Singapuraku? Singapuraku. Baiklah, anda boleh mengambil
Kad nombor 7. Baiklah, jika anda ingin tahu, topik yang anda telah pilih adalah tokoh dan personality. Dah bersedia Sudah. untuk baca soalannya? Mari sama-sama kita baca soalan itu. Sila buka. Siapakah ilmuwan yang menemui dan mengembangkan konsep algebra melalui bukunya Hisab Al-Jabr? 60 saat anda bermula dari sekarang. Aku cuma tahu tokoh namanya Ibnu Sina. Tak, itu Tapi dia bukan perubatan tu. tu macam perubatan kan? Saya tak salah saya, algebra tu memang ada kena-mengena dengan nama dia tau. Tak, dia bukan, Saya dia tak ada perlu- kena tak ada kena mengena. Tak ada. Tak ada. Nama dia buku dia Hisab Yes. Al-Jabr. Aljabar. Aljabar tu algebra. Kalau kita betul-betul tak yakin, Anda ada 25 saat lagi untuk tentukan nak jawab ataupun perlukan bantuan. Kita perlukan bantuan. Kita akan berikan 6 pilihan jawapan. A. Al-Khawarizmi, B. Ibn Battuta, C. Al-Farabi, D. Ibn Sina, E. Al-Kindi, F. Al-Biruni. Baiklah, anda mempunyai 1 minit untuk berbincang. Masa anda bermula dari sekarang. Saya pun macam kenal juga A. Dia pun kirakan intelektual lah. Aku rasa A. macam ni. Saya rasa D. Rancangan perbincangan anda ada Aku punya 25 firasat saat lagi. memang dari tadi Ibnu daripada Sina. mula. Dia macam pernah baca terminum ensiklopedia tu. Nama Ibnu Sina tu bila terminum Ni tu. ensiklopedia Kolibri tadi macam betul. Okey, kita kunci Ibnu Sina, D. Kenapa anda pilih D, Kapten? Sebab itu Bukan ke tadi teman anda dah katakan dia macam ahli apa tadi? Lebih pada medical, perubatan. tapi dia pun bukan sahaja perubatan yang saya tahu. Dia pun ada ahli benda lain. Izian, kenapa macam Masih tengah baca dia punya soalan je. Oh. Baca balik. Tapi taklah. Tapi seperti apa yang Fadil katakan, macam pernah dengar nama Ibnu Sina dengan algebra sama-sama. kalau selebriti bagaimana? Dulu. Oh, dulu lah. Dulu. Algebra tu favourite topik saya. Jadi macam Ibnu Sina tu saya faham perasaan awak. Sebab dia macam sin, cosine gitu kan. Jadi saya macam rasa dia terdatang kat nama dia. So saya rasa Ibnu Sina lah. Saya dengan Safwan sebenarnya sama. Saya rasa antara A atau D. Saya pernah baca tentang orang-orang yang pernah mengembangkan macam-macam benda lah. Pakar-pakar ni semua. Dan saya tahu D saya pernah baca, A pun pernah baca. Cuma saya tak ingat kalau dia lah yang mengembangkan konsep algebra je. Kalau ada pilihan yang kedua, yang mana satukah anda akan pilih? A. Macam pernah baca. Tapi seperti Norman kata, saya kurang pasti kepakaran dia. Dah bersedia untuk lihat jawapannya? Sudah. Berdebar-debar, sangat berdebar-debar. Adakah berbaloi minuman air ensiklopedia itu? Mari kita lihat sama ada jawapan ini betul ataupun salah. Itu dia jawapannya adalah A. Pernah dengar algoritma tak? Pernah? Al-Khwarizmi, algoritma. Dia macam sama, nampak? Dia punya sama ya? soalan itu sama. Tidak mengapa. Nasib tidak menyebelahi anda. Tetapi anda tidak akan pulang dengan tangan kosong. Mari kita lihat jumlah wang keseluruhan yang bakal anda membawa pulang hari ini. $4,500. Tahniah. Baiklah, pada minggu hadapan, satu lagi kumpulan akan merebut peluang untuk memenangi sehingga $13,000. Kita akan jumpa sekali lagi pada minggu hadapan dalam Tua 13.